VSS Sniper Rifle, senapang sniper istimewa. VSS Vintores ialah senapang penembak tepat Soviet yang menembak cartridge subsonik berdiameter 9x39mm. Ianya direka pada masa yang sama dengan keluaran senapang serangan AS Val untuk tujuan yang sama dengan pembinaan yang serupa. Kedua-dua senjata itu tidak dapat dikenal pasti oleh tentera barat sehinggalah di awal tahun 1990-an. Pembangunannya telah bermula pada akhir tahun 1980-an apabila pasukan khas Petsnaz meminta pembangunan senjata yang khusus dibina untuk disesuaikan dengan operasi penyamaran rahsia mereka. Sebelum itu, Petsnaz menggunakan senapang Kalashnikov dengan penyenyap boleh tanggal dan peluru subsonik khas dan pistol Stechkin APB. Pada tahun 1980-an, walau bagaimanapun dikatakan bahawa senjata tersebut tidak mencukupi, VSS Vintores telah direka bentuk di sekeliling cartridge proprietary. Ia telah direka semata-mata untuk tembakan berbunyi senyap daripada didengari pasukan musuh. P5 dan juga SP6 ialah berukuran 9x39mm. Ia telah dimuatkan dengan peluru berat yang bergerak dengan kelajuan subsonik. Dengan itu, ia mampu membawa lebih banyak tenaga daripada pusingan yang lebih kecil dan juga lebih pantas. SP5 ialah peluru standard manakala SP6 ialah pusingan penebuk berperisai khas. Secara teknikalnya, VSS Vintores ialah senapang senyap yang dikendalikan oleh gas. Senapang itu mempunyai tuil keselamatan dan butang mod api yang berasingan seperti AS Val. Walau bagaimanapun, tembakan automatik hanya bertujuan digunakan sewaktu situasi kecemasan agar tidak memberi tekanan yang melampau kepada kemampuan senjata ini. VSS Vintores dicipta khas untuk tugas sniper, oleh itu biasanya ianya dilengkapi dengan skop. Skop telah dipasang kepada rail sisi untuk memudahkan penggantian skop agar sesuai dengan persekitaran semasa. Senapang ini biasanya dipasang dengan 10 pusingan magazin, tetapi boleh juga menerima sehingga 20 pusingan magazin yang digunakan oleh senapang AS Val. Pada masa ini, VSS Vintores digunakan oleh Spetsnaz, MVD dan juga FSB. Ia telah digunakan untuk menentang pejuang pemisah Chechen dan pengendali mengesahkan bahawa ia adalah senjata yang hebat dan boleh dipercayai jika digunakan dengan cara yang betul.